senang saya dalam ini. Saya betul-betul bersyukur pada Allah SWT. Oh.
nampaknya perhatian ramai ya, pegerai-pegerai, anti-anti yang dari toilet keluar nak dengar siapa budak ni nyanyi cawi ni. Ah, ini anak Syahmi dia, bapaknya mana tadi? Ah, itu dia. Ah, bapak dia happy, maknya sedih sikit eh. Budaknya 14 tahun eh, 14 tahun. Sopan santun eh. Agak-agak dia boleh pergi jauh tak budak ni? Boleh. Hey, Dayat, Dayat nak jadi penyanyi cerita. Okey, jangan lupa masuk banyak pertandingan, masuk anugerah ke apa. Okey, sekarang sekolah Sengkong tadi eh. Sekolah Sengkong tadi. Mana sekolah mana tadi? Pioneer Secondary. Oh, apa? Pioneer Secondary. Pioneer Secondary. Sekolah Sengkong tak menang. Okey, Pioneer Secondary eh. Okey, ni bagus potensi, potensi sekali eh. Dah ada girlfriend belum? Belum ada. Siapa yang perkenalan? Bapa ada, mak ada. Tukar nombor dulu. Jangan menggelapu ya. Tukar nombor kena kenal dulu. Eh? Jumpa kat Expo besok Lusa sampai hari ini. Besok last day kan? Kereta Expo makan misoto dulu, makan bubur apa. Bawa mak bapak sekali. Jangan gelojo eh. Calling-calling jangan. Fikir hati mak bapak dulu eh. You suka perempuan macam mana Hidayat? Asalkan dia sempat-sempat. Yelah macam, macam Zainal Zain macam Era Fazira ke. Macam you Awi kan. Come on Awi, come on Awi, come on, come on. Macam Era ke macam Zainal? Atau macam Mak Lima? Eh Mak Lima muda-muda bergetar tau eh. Mak Lima kan? Muda-muda kebaya, pakai, gelik, ha, sampai bawah macam Inul. Ha. So macam mana you be type eh? Saya mana-mana boleh. Tak boleh, jangan cakap macam itu eh. Nanti keluar macam itu ha. Terus terang, terus terang. Ya? Yeah? Macam you. Macam kak ni. Tak ada. Tak ada. Tak ada macam Mak Lima muda-muda kan lah kan. So macam mana Dayat? Example, example macam atas mana? Girlfriend. Ha. Macam sibuk cakap macam akak orang Minang. Ha, macam yang garing. You suka yang separuh tua ke? Tak nak eh, mak marah pula eh. Macam contoh-contoh macam siapa macam siapa? Macam Era Fazira. Eh, macam Era Fazira lah. Siapa muda-muda macam Era Fazira? Angkat tangan, please. Ha? Mak Lima macam Era... You macam mak-ma kan? Ada ubi, ada batas, cerita anak bapak. Bukan. Macam macam mak-ma. Okey, sama macam Era Fazira. Anybody macam Era Fazira? Mengaku macam Era Fazira, angkat tangan. Mak Lima. Ma- ha? Mak Lima. Mak Lima macam mak-ma. Mak-ma baru kahwin. Mak Lima tak nak kahwin lagi ke? Nak? Okey, siapa kenal mak-ma, Mak Lima? Masuklah meminang, eh? Ya, antaran satu expo. Ya. Okey, sekolah dulu eh. Apa nasihat akak? Sekolah dulu, belajar dulu. Kasih mak duit eh. Ha, ni kasih mak pergi haji. Gitu eh. Ha, baiklah. Tepuk tangan sekali lagi untuk Hidayat Hamidah. Terima kasih. Baiklah, sampai di sini saja pertemuan kita hari ini. Terima kasih akak-akak macam-macam.